Jadi kita baca hak jawi dululah dah. Okey, adapun uh, sambung hak tadi dah. Adapun air yang mengalir jika ada ia sedikit maka makruh qada hajat padanya dan jika ada ia banyak maka tiada makruh qada hajat padanya. Kerana kuatnya dan makruh qada hajat pada air pada malam atas itlak yakni sama ada air itu tenang atau mengalir dan sama ada ia banyak atau sedikit seperti makruh mandi pada malam kerana barang yang telah diriwayatkan bahawasanya air pada malam adalah air ia ya, tempat bagi jin nah. Oh, ha, jadi sininya ada pun air yang mengalir jika jumlahnya sedikit maka makruh berair di dalam, di dalam air itu kalau mengalir pun kalau jumlah sedikit makruh lagi dah dan jika air itu banyak, tidaklah makruh membuat air itu. Dan air sungai ke apa, hak mengalir, tak makruh lah. Air banyak dah. Dan makruh buat air waktu malam. Ha, malam makruh. Baik pada air tenang maupun air mengalir. Baik banyak maupun sedikit. Makruh bakal waktu malam buat adalah air lah. Seperti makruh mandi di waktu malam. Oh, makruh mandi waktu malam ni makruh. Ha. Kerana diruatkan bawa air pada waktu malam menjadi tempat jing. Dia kata, Allah Alhamdulillah. Ini satu riwayat. Tak tahu lah. Kuat mana ni. Saya tak je baca lagi dah. Uh, gitulah dia. Lepas tu dia kata dan demi dan demi lagi sunat bagi baginya bahawa jangan ia qada hajat pada lubang tanah. Ha, uh, yang tiada diperbuat ia akan tempat qada hajat. Ia padanya. Jadi bukan lubang lubang kita tanda kita. tak apa lubang. Apa pasal memang dia saya mul mula-mula kita buat ni. Uh, untuk berok kecil ni eh, tak ada masuk lagi lah. tak jadi rumah dia memang je tempat kita kecil berok. Maka iaitu makruh kerana sah Tegah daripadanya kerana bahawasanya ia tempat keriaman jing. Terlagi pula terkadang ada dalamnya haiwan yang do'if. Maka kesakitan ialah ia dengan dia atau ada dalamnya haiwan yang kuat. Maka menyakiti ia akan dioreh. Ha, jadi, jin kau, ular kau pun ha, takutlah kalau benda tepat. Tak ada ori lah. Tempat kita begok kecil semua ni memang tanah kita tak apa lah. Pasal jedah lah. Kan? Hmm, gitu. Dan senakkan tidak membuat air di lubang tanah yang bukan disediakan untuk tempat buat air maka hukumnya makruh lah. Ha, bukan tempat Lebih tanah kita semua. Tak apalah. Nabi SAW melarang kerana tempat itu adalah tempat jin dan mungkin ada dalamnya binatang yang lemah. Dan ia merasa sakit kerananya atau dalamnya ada binatang yang kuat sehingga menyakitinya juga lah dan jika gali atas zonnya bahawa ada dalam lubang itu haiwan yang muhtaram yang kesakitan ia dengan dia atau binasa ia haramlah qada hajat pada bukan mikro jadi haram yang pun dah. Tadi kita bincang mikro. Ha, kalau menurut dugaannya ada dalam di dalamnya binatang yang dihormati yang menderita kesakitan atau mati kerana buang air di tempat tersebut maka ia baru jadi haram dia ya. Okay, dan demikian lagi sunat baginya bahawa jangan ia qada hajat kecil uh, menghadap mata angin. Ha dah angin dok ngah tiuplah ke dia, dia pacar situ tak mecik lah kan? dah. Pada ketika ia bertiup dah hanya hendaklah ia membelakangi mata angin lah, arah angin itulah. Pada qadar hajat kecil dan menghadap dia pada qadar hajat besar. Ha pula dah. Kalau hadap besar kena terbalik pula dah. Kena menghadap angin dah. angin tepi kita kita kena menghadap. Eh. Tapi kalau hadap kecil, masa kita kecil, moleknya uh, jangan lawan angin gitulah. <tuh> Jika ia najis, ia keluar itu cair supaya tiada mengenai akan dia percikan najis. Maka jika bersalahan uh, disalahinya akan yang demikian itu, maka ia itu makruh juga. Ia tak jadi hati berharap, tapi jadi makruh. Takut mecik. Nah. Tetapi tiada makruh membelakang ke mata angin pada kodoh hajat besar. So, jika ada najis ia keluar itu, tiada cair. Inilah yang tersebut dalam nihayat. Nah. Nah, kalau tak cair, tak, tak kisahlah dengan pengadaan atau pengadaan apa dah hak cari masalah mencik ya. Dan tersebut dalam uh, Tufah dan mughni makruh qada hajat menghadap jihah mata angin dah arah mata angin dah. pada masa yang qalib ia bertiup dan jika tiada pada ketika ia bertiup sekalipun kerana terkadang bertiup ia pada ketika qada hajat kecil maka mengenai akan dia sesuatu daripada percik najis hmm. <coughs> Dan demikian lagi sunat baginya bahawa jangan iqada hajat pada tempat perhimpunan manusia. Ha, Berkata-kata daripada tempat perhimpunan mereka itu bernaung pada musim panas dan pada tempat perhimpunan mereka itu berpanas. Uh, pada musim dingin kerana bahawasanya makruh qadah hajat pada tempat yang tersebut itu melainkan jika ada ia tempat mereka itu pada uh, berbuat maksiat maka tiada makruh qada hajat padanya. Ha di tempat-tempat maksiat makruh pula qada hajat dia. Eh tempat berkumpul manusia yang tak boleh. Ha ada. Pasal kau gapo kau dah. Okay, kita baca sekali lagi. Demikian juga sunat membuat air kecil tidak menghadap mata angin ketika angin sedang bertiup. Tetapi hendaklah membelakangkan mata angin ketika membuat air besar. Jika najis yang keluar itu cair terkena percikan najislah. Takut mencik najis kalau kita belakang ke belakang, angin tu dah. Kalau berok dah. Tapi kalau kecil jangan menghadap angin uh, Lawai lawan angin dah. Kita kena sebalik uh, ikut angin lah. Dan kalau tidak diperbuat yang seperti itu maka makruh. Namun tidak makruh membelakangi mata angin ketika buang air besar. Kerana najis yang keluar bukan cair. Ha, kalau kita belakang, buang tiup kuat pun tak apa. Kalau tak terkerah ha, tak kata dah. Inilah disebut kalau kita ni Sedangkan disebut dalam kitab tufah dan murni makruh buang air menghadap Mata angin pada waktu yang biasanya berhembus sekalipun belum berhembus lagi pun makruh dah. Bukan waktu bertiup saja dan masa tak bertiup pun ready kena get ready awal-awal lah tak boleh kata dah. Kerana terkadang kalau angin berhembus pada saat kecil percikannya kena pakai yang dah sunat tidak buang air pada tempat yang kebiasaannya orang berkumpul pada tempat orang yang berenang di musim panas dan tempat orang berpanas di musim dingin masa tempat orang berkumpul dah dah jangan tak boleh kita tak boleh buang kecing ke berok situ Tiap bau busuknya kau dah. Makruh buang air di tempat-tempat itu terkecuali tempat itu dipergunakan untuk berbuat maksiat, tidaklah makruh membuang air di situ. Tempat tempat di sekolah. tempat maksiat, tempat disko, tak gapo bayo kecil situ tak apa, tak makruh pun kata dah. Hmm. Lepas tu, Dan demikian lagi senak baginya bahawa jangan ada qada hajat pada jalan manusia kerana bahasanya qada hajat pada jalan itu makruh dan kata setengah ulama haram qada hajat besar pada jalan kerana sah tegah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada qada hajat besar pada jalan sebab mendatangkan ia akan sampah sumpah manusia atas yang qada hajat pada ghalibnya Nusupah demo lah macam-macam sumpah kau sebab kat tepi jalan atau tengah jalan okay? atau tepi jalan pun tempat orang okay lalu bang busuk ni dan demikian lagi sunat baginya bahawa jangan ia qada hajat di bawah pohon kayu yang berbuah yang dimakan buahnya atau dicium atau barang sebagainya supaya tiada kena najis buah-buahnya maka jadi bencilah naf nafsu nafas daripada memakan dia kan? naf nafsu daripada makan dia atau memaki dia sama ada qada hajat pada ketika ia berbuah atau tiada dan sama ada qada hajat besar atau kecil Maka iaitu makruh jua tetapi karahah pada hajat kecil terlebih ringan daripada karahah pada qadah hajat besar. Dan kata setengah ulama karahah dibenci dan dimakruhkan pada qadah hajat besar terlebih ringan daripada karahah pada qadah hajat kecil. Ada setengah kata kita kata balik dah. Dan dihimpun ke oleh Syekh Ibn Hajar dalam tufah ni antara dua qal, dua akwal ini. dengan katanya karahah pada ghaid terlebih ringan pada pihak dilihat, ia akan dia, maka dijauhi akan dia. Atau disucikan daripadanya dan kerah pada bau kencing itu terlebih ringan pada pihak berhadap manusia. Pada ghalib atas memakan barang yang disucikan daripada bau dia kencing bersalahan dengan ghaib. Beraklah. Ha. Dan demikian lagi sunat bagi yang kodoh hajat bahawa jangan berkemih berkencing ia pada tempat yang keras supaya tiada ia kena percik najis dan jangan beristinjak dengan air pada tempat qada hajat yang tiada disediakan akan tempat qada hajat tempat yang disediakan akan dia tetapi naik apa naik duri dalam tempat itu angin yang berhembusan hanya hendaklah ia berpindah daripada tempat qada hajat supaya tiada mengenai akan dia percikan najis kerana jika beristinjak ia dengan air dengan tiada berpindah daripada tempat itu Maka makruh jua kerana takut daripada kena percikkan najis itu. Dan dia ambil daripada elak sebab yang tersebut itu bahawa tiada makruh istinjak dengan air pada tempat qadar hajat yang tiada disediakan akan qadar hajat jika terpelihara ia daripada kena percik najis. Seperti tiada makruh istinjak dengan batu pada tempat itu. Dan sunnah bagi yang istinjak dengan batu bahawa jangan berpindah ia daripada tempat qadar hajat dan terkadang wajib atasnya yang demikian itu jika takut ia daripada sebab berpindah akan apa lamp akan apa lampu hijau najis daripada safah uh, di depurnya kepada tempat yang lain berpindah ada dan tiada ada padanya air yang memadai ia menghi, ia akan menghilangkan najis dan hadas padahal waktu pun sudah masuk waktu masmialah dak kerana tiada memadai batu akan istinja daripada najis itu uh, jadi terbaca hak rumi dia. Dan sunat tidak membuat air di jalan umum kerana membuat air di tempat yang umum dia. Tempat orang lalai, tempat orang duduk, ada sama tu seperti itu hukumnya makruh. Sebagai ulama mengatakan haram buat air di jalan yang umum dah. Bukan makruh jadi haram dah. Kerana jelas lah daripada Nabi SAW melarang membuat air di jalanan disebabkan orang mencaci, menyumpah kata wudhu kepada orang yang membuat air tersebut. Dia. Sumpah dia Sunat so, tidak membuat air di bawah pohon kayu yang berbuah. Yang buahnya dimakan atau dicium. Baunya lah. Atau lainnya agar buahnya tidak muda, tidak terkena najis lah. Dan tidak akan menjijikkan orang memakannya atau memakainya dah. Okey nak bakar kau, orang nak makan kau. Untuk bau mama ni jadi jijik lah. Tak lalu lah. Baik buang air besar pada waktu pohon itu berbuah ataupun tidak waktu berbuah pun. Lebih baik buang air besar maupun kecil dimakruhkan juga lah. Tapi makruh membuat air kecil lebih ringan daripada membuat air besar tu sebab, sebab biasalah pandangan umum majoriti ulama lah. Tapi sebahagian ulama mengatakan membuat air besar lebih ringan daripada membuat air kecil. Ha, ada juga kata gitu dah. Si Ibn Hajar dalam kitabnya bernama Tuhfatul Muhtaj dah. Syarah bagi ha, apa Min Hajar Talib Ibn Nawawi dah. Mimpukan kedua-dua pendapat katanya makruh buat air besar atau lebih ringan kalau dilihat dari segi dapat dijahi. Nah. Terdapat disucikan. Dan makruh membuat air kecil berlebih ringan dan dari segi biar kebiasaannya buah yang disucikan dan air kecil masih dapat disucikan sebalik kotor, sebaliknya kotorannya. Mudah cuci kata dia. Allah anak lah. Nak menghimpungkan pendapat-pendapat itulah. Dia kata mudah cuci juga. Tahit ni ambil toko dia juga. Buat lain ni dengan kapu kuda dah. Tapi air kecil ni masuk situ dah payah cuci tahu lah tu pendapat masing-masing dah. Yang pentingnya kecil ke berok semuanya dilaranglah dan pendapat kita kira, -kira paling moleknya haram lah. Ha, dah. Kalau kuasa tu, orang ambil semua buah lah. Orang kita kisah pokok tu dah. Sunat so, bagi yang buat air kecil, jangan di tempat yang keras. Agar tidak terpercik najisnya, jangan beristinja dengan air pada tempat yang bukan disediakan untuk membuat air dah. Atau tempat yang disediakan, namun angin berhembus. Ha, dah. Nak, nak, cuci tempat suku pulak dah. Nak jalan pulak cari tempat suci untuk basuh. Nah. Ha. Dan dalam tempat itu agar berpindah dari tempat buang air supaya tidak terkena najisnya. Ha. dia. Sebab lama utang -tang -tang, tak boleh kena najis atau boleh percik ke kala ada angin situ ataupun berbagai sebab lagi lah. Kerana jika beristinja dengan air dengan tidak berpindah dan tempat itu maka hukumnya makruh kerana ditakutkan terkena najis tu je poin dia ada takut dan najis tak. <coughs> kalau tak takut najis tak makruh pun situ dah. Dia diambil dari, dari ilat makruh sebab dia dikatakan makruh di atas bahawa tidak makruh beristinjak dengan air pada tempat air yang tidak disediakan untuk membuat air jika yakin dapat terpelihara dari percikan najis seperti tidak makruh beristinjak dengan batu pada tempat itu. Nah. Dan nah, sunat so bagi yang beristinjak dengan batu jangan berpindah dari tempat buang air. Bahkan terkadang wajib tidak berpindah jika takutkan kerana berpindah tempat itu najis akan menjala ke tempat yang melalui, melampaui lebih dubunya. Sedang di tempat itu tidak ada air yang cukup untuk menghilangkan najis dan hadir itu sedangkan waktu solat telah tiba. Disebabkan menjalani najis ke tempat lain tak tidaklah cukup kalau hanya beristinjak dengan batu. Jadi kalau istinjak dengan batunya, boleh. Ha, tapi syarat dia jangan najis tu menjala lebih daripada kuasa punggung tu lah dah. dah. Kuasa celah tu. Jadi uh, kalau dia menjalan ke tempat lain tak bolehlah guna uh, batu dah. Batu ni nak kata suci salah tempat tidak. Tapi dikira dimaafkan dah. Konsep yang gitu dah. Jadi sebenarnya banyak konsep najis ni maafkan ni dah. Termasuklah lebih-lebih najis yang ada setelah beristinjak dengan batu. Tak kira lah air kecing kau. Ke, ataupun air besar ni. atau kalau berak lah. Kalau hajak. Yang besar tu dah air besar. Jadi semua tu boleh guna batu dah. Ha, kita ni tak biasa ni gitu lah Kita guna tisu pun gagal okay, okay, dah. Jadi tisu tu sebenarnya boleh dah. Guna tisu di tandas jepur ke Cina ke apa dah. Ya tisu tohok lah tak. Lepas guna tisu tohok tu ganti dengan batu lah dah. Ha, jangan dia berasa pelik lah. Ha, dah. Kita tak jepur. tak apalah orang okay, biasa ngaji tempat-tempat gitu. Jangan <laughs> jumpa. Padai dah tisu dia dah. Tisu tu. Uh, sapuh kawasan tu dah. Celah tu bukan Oh, nah celah tu. Tapi kalau kita ya, tak boleh berpindah saat ini, sebab apa? Takut kita bangga. Ya, akan meleceh tu lah ke bawah ni. lebih daripada kawasan kuasa dia dah. Kuasa dia kuasa lebih tu lah. Maksudnya bukan lah. Tak boleh lah. So, tepi-tepi punggung -tepi tu boleh lah. Kuasa tu, kuasa tu dah. Jika kita guna batu ke tisu kan lebih suci. Nah, tisu lebih baik daripada batu. Dah setinjak dengan tisu ni. Ha, tak payah guna air pun tak apa dah. Ha, terutama sekali sebut sana kalau habis nak batu tak payah. Berpindah gunalah batu kalau kita di tandas hotel hak jenis guna tisu juga terutama dalam negara orang luar muka Islam dah jadi kita guna lah, tisu dah boleh lah supaya tak sedap waswah tak lah hmm gitulah ha, tak boleh berpindah tu takut mengalir ke tempat lain kalau kita mengalir ke tempat lain lebih daripada kawasan punggung untuk kawasan tempat Uh, istinjak biasa tu dia akan kena basuh dengan air lah. pasal dia mengalir lebih dia kena guna basuh air tak jadi tak padan dia guna batu dah Oke, okay, seterusnya nak. Right? Dan demikian lagi sunat bagi qada hajat bahawa istibrak. Ha, istibrak. Ia daripada kencingnya dan demikian lagi daripada tahi. Ha, kemudian daripada putusnya. Jika takut ia akan kembali keluar sesuatu daripadanya. Iaitu menghabiskan keluar najis dengan berdehem-dehem. Atau dengan berjalan berulang-ulang atau menguruk-nguruk zakarnya dengan perlahan-lahan supaya tiada melembahkan ia. Akan dia dengan menghantarkan perempuan, ia akan kakinya kiri kepada ari-arinya dan menyapu laki-laki dan perempuan akan tempat perhimpunan sekalian orang-orang. Dengan tangannya atau barang sebagainya daripada barang yang telah diadatkan, akan dia pada mengeluarkan yang, tang yang tinggal daripada najis Supaya tiada keluar sesuatu daripadanya Kemudiannya ha, dah. Dan janganlah membalarah melampau Ia pada mengerjakan perintah yang tersebut Itu kerana bahasanya membalarah ha, dah. Melampau pada yang dimikir itu Mendatangkan waswas -was dan mudarat dan makruh Bagi yang tiada salah selbau men men Menyempal zakarnya Dah Jadi Itulah Sekat tu dia Ayat Dan makruh berdiri dahulu daripada istinja Bagi yang menghendaki istimrak ha, berduduk dan sunat tak kala sampai kepada tempat qadah hajat Atau kepada pintunya membaca Bismillah Allahumma inni A'udzubika minal khubusi wal khaba'is dan jika masuk ia kerana gharq tujuan lah gharq ni tujuan yang lain daripada qada hajat sekalipun kalau kita masuk tanah walaupun bukan tujuan nak qada hajat pun baca doa tu juga dah. Allahumma inni a'udzu bismillah Allahumma inni a'udzu bika min khubsi min Dan jika lupa ia daripada membaca dia doa tersebutlah hingga masuk ia ke dalamnya maka hendaklah dibaca yang demikian itu dengan hatinya jua. Dia masuk dekat baca dalam hatinya dan sunat tak kala berpaling daripada tempat qada hajat membaca gufranaka. Alhamdulillah alhamdulillahillazi azhaba anil adza wa afani. Nah ya, dah. Baca ni apabila keluar daripada tandah Dan dia lagi sunat baginya memakai dua na'al, dua selipar dan menutup kepala dan lagi sunat baginya bahawa jangan ia menilik ke lang, ke, lang, apa? Uh, ke, langit. Uh, ke, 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 ke langit. ke langit, jangan tengok langit dan jangan ia menilik kepada farasnya. Dan jangan menilik kepada cemar tahit itulah yang keluar ia daripadanya. Dan jangan bermain-main ia dengan tangan. Dan jangan ia berpaling ke kanan dan ke kiri. Dan jangan ia bersuka-suka kerana sekali yang demikian itu. Jadi layak ia dengan halnya dan jangan ia melamakan duduknya kerana bahwasanya yang demikian itu mendatangkan penyakit buasai. Dan jangan mengangkatkan ia akan kainnya dengan segala sekali angkat yang dengan sehabis-habisnya. sehabis habisnya hanya hendaklah diangkatkan dengan sedikit-sedikit jua -sedikit hingga hampirlah duduknya kepada tempat pada hajat. Uh, maka habislah angkatnya pada ketika itu kerana memelihara ke atas menutup aurat uh, barang dapatnya. Tetapi jika takut ia akan kenajisan kainnya, maka hendaklah dibukanya akan dia sekadar hajatnya dan harus baginya membuka dia dengan segala sekali buka pada tempat yang sunyi tempat sunyi. Itulah dapat sunyi tak pun ada masalah dah. Ha oh, panjang kita baca ni. Dan <coughs> nah, nak habis kira. Ada kata disunatkan bagi yang buat air pada bahawa menunggu sampai air kencingnya betul-betul berhenti demikian juga kotorannya tu bi habis lah biar keluar habis. Atau kira lah najis tahik ke ataupun air kencing Kerana ditakutkan kalau dihentikan akan kembali keluar. Takut keluar lagi. Lepas tu, lepas kecil kerana itu agar betul-betul najis habis keluar maka dengan cara menarik nafas, menggerak-gerakkan tarik nafas kau dak. Gerak-gerakkan serta mengurut zakarnya perlahan-lahan. Dan bagi perempuan menekan dengan hujung lutut kiri ke perutnya. Ujung hmm. hujung lutut kiri nah, gano nah. Tapi pentingnya tekelah perut dah. Dan menyapu pertemuan otot-ototnya otak dengan tangan, tekel perut ke apa atau dengan cara lain yang kebiasaannya dapat mengeluarkan najis yang masih tertinggal supaya tidak keluar lagi, supaya tu bibihlah dah. Takut tu bibih lepas ni je dah. Dalam mengerjakan apa yang disebutkan di atas janganlah sampai berlebih-lebihan kerana akan mendatangkan was-was dan motorat. Dan makruh bagi penderita penyakit keluar angin kecil terus-menerus membalut zakarnya. Nah. Makruh bagi penderita penyakit keluar air kencing terus-menerus terus ni salah selbau kita kata ni membalut zakatnya. Makruhlah dah. Ya. Tapi gitulah sekurang-kurangnya dia balut kalau dia bagai. dia memang yakin kita. Dan benda ni cari penyakit selalu sebab ni ke paksa-paksa dah. dah. Jadi istibrak istilahnya istibrak ni perkara habis tu istibrak ni ada banyak faham di kalangan ulama dia ada mazhab kita sendiri tu imam apa panggil? Imam Rafi'i ke memang gapo dah. Istikhar istirahi -ist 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 kata ingat dah. Doktor bahasa dia sebutlah dah benda ni ada bahas di kalangan ulama -ulam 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 kita pada tak setuju dia kata boleh merosakkan dah. Belakang benda-benda benda gini lah boleh merosakkan kemaluan. Menyebabkan si, jadi basa, jadi keh, paksa sangat eh. ha. duduk lama tu, memanglah jadi juga boleh juga. Sebab tapi paksa sebenarnya keh, paksa er, tak sapa masa kita paksa, dia boleh menyebabkan masalah lah. Termasuk kecil pula, paksa-paksa keluar jadi masalah pula. Jadi jadi salah bau jadi tak berhenti pakai kecil lah. Jangan dok paksa, jangan dok cagolah dok. Yo kada cagun jadi juga macam banyak nyakit-nyakit dah. Nyakit tuak ke apa dah. Benda tu kita ambil tahu lagi kuat nyakitnya. Jadi sel darah sel tu jadi aktif dia. Begitu juga ketan ni. Ya, kalau kita cara sangat pun dia ya, akan jadi menyebabkan jadi masalah pula saluran uh, kencing ni Jadi sekat mana boleh jangan buat kuat kuat lah Jadi bahaya pula dia. Uh, nak kata sunat jelah ni pun tak ada dalil mana dah. Nabi pun tak ada royak berdehem kau gapo dah. Uh, ada ulama masak kita ni bahas tak setuju dengan berdehem kita ada dalil tu lah nah. jadi kita kira buatlah seadanya lah nak kata sunat betul-betul sunat pun tidak katanya molek jika boleh mengeluarkan air ke lah lebih-lebih buat sikit-sikit ya. Jangan dan buat-buat-buat jadi punuh lah bahagia punuh dia kata lah. makro berdiri sebelum beristinja bagi yang ingin menghabiskan najis dengan cara berduduk nah dah cukup habis lah dah sunat dikala sampai di pintu tamdas ha, jambel lho. dengan membaca doa yang beri bunyi Bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is dengan nama Allah ya Allah aku mohon perlindungan kepadamu dari dosa dan kotoran ataupun daripada syaitan jahat atau syaitan puan itulah ada di segi makna dia dah Hadirin Ibnu Bukhari Muslim Abu Daud Tirmizi Ibnu Majah dan Nasai dari Anas bin Malik kalau masuk tandas untuk keperluan lain masih disunatkan membaca doa tadi juga. Kalau kita masuk semata nak basuh tangan bukan nak berok dah. Ha pun kita boleh baca doa ni juga dari tak nak masuk tandas dah. Ha, uh, dan kalau terlupa membaca doa ini Selepas sudah masuk ke dalam tandas, maka doa itu hendaklah dibaca dalam hatinya saja. Ha, uh, ada ke perlu keluar? Mikut tok guru syekh ni tak perlulah keluar tapi bacalah hati dia. Baca derah dalam hati. Pakai <laughs> baca dalam hati. Derah tunggu tubik mulut, tubik dalam hati ada. Ya, Lepas tu, ha uh, dah. Baca nak keluar tandas, baca ghufrana kal azhaba anil azab wa afani. Ha, uh, maksudnya keampunanmu sebermula puji bagi Allah yang telah menghilangkan segala macam gangguan daripadaku dan dan uh, telah menyihatkan aku dah Adirullah ibn Majah dari Anas bin Malik dan sunat memakai sandal selipar dan menutup kepala jangan menoleh ke langit jangan melihat kepada kemaluannya ha, dah ada nah, ke dah. Nah, dah, dah secara tapi bolehlah kita lah kita adab kita kata nak kata sunat besar apa tak juga dah tak jelaslah eh? janganlah melihat kotoran yang keluar jangan bermain-main dengan tangannya jangan menoleh ke kanan dan ke kiri dan jangan pula bergembira dah kerana demikian itu tidak ada patut dalam keadaan dari tanda tersebut ada. sebuah kodah hajah Dan jangan pula terlalu lama duduk kerana akan mendatangkan ke penyakit wasi kata dia. Nah, jangan mengangkat sarung seluruhnya hanya yang diangkat sedikit saja. Jangan buku kuat sangatlah. Sehingga hujung kainnya berhampiran dengan tempat duduknya demi terpelihara auratnya tapi kalau takut kena najis Hendaklah diangkat dan dibuka sekadarnya dan boleh membuka kainnya sampai habis pada tempat yang sunyi. Ke tempat ada orang, okay? tak ada masalah buka. katanya kata dah. So, Sunat baginya dikala hendak berdiri menurunkan kainnya sedikit. Sebelum berdiri. Itu dah. Sebabnya baginya tinggal tinggal ia hendak berdiri bawa diturunkannya akan kainnya dengan sedikit dahulu daripada berdiri syahadan. haram qada hajat dalam masjid dan dan jikalau dalam bencana sekalipun kerana bahawasanya masjid itu tiada patok ia bagi tempat qada hajat bersalahan dengan berbuang uh, darah dalam masjid pada bencana kerana najis darah terlebih ringan ia daripada tahi dan kecing maka di dari kerana inilah dimaafkan daripadanya sedikit. Ah daripada yang sedikit. dan daripada darah dan dan, dan yang banyak dengan syaratnya. Dan haram qada hajat di atas kubur yang muhtaram yang dihormati dan di atas makanan dan jika makanan jin sekalipun seperti tulang dan di atas barang yang tersurat atasnya Quran atau ismu isim ismunya muazzam seperti nama Allah atau nama nabi atau nama malaikat dan haram qada hajat pada tempat nusuk yang dipecik uh, pecik seperti uh, jamrah tam sa'i dan safa dan marwah dan bersalahan tempat nusuk yang luas seperti arafah uh, tak apalah dan musdalifah dan mina maka tiada haram qada hajat padanya dan haram qada hajat pada hampir kubur nabi pada antara segala kubur yang digali kerana tercemar tanahnya dengan segala suku-suku mayat dan makruh qada hajat pada hampir kubur yang muhtaram dan sangat makruh qada hajat uh, pada hampir kubur wali atau alim atau syahid dan makruh qada hajat berdiri melainkan kerana uzur. Hmm, habis itu dah. Pani kita sambak istinja pula. Tempat tu dia kata, haram buang air di dalam masjid sekalipun dalam tempayan, dalam bekah kerana tidak patut masjid jadikan tempat buang air. Tetapi, membuang darah di dalam masjid dimasuk, dimasukkan ke dalam tempayan tidaklah mengapa kerana najis darah lebih ringan dari najis kotoran dan air kencing kerana itulah dimaafkan lebih-lebih lagi kalau jumlah darah itu sedikit. Darah banyak pun maafkan darah sedikit pun dimaafkan. Haram buang air di atas kubur. Bahkan ada riwayat sahabat tu memang berdarah dalam masjid. Ada riwayat. Ada saat kena megapun apa ni ada, ada, ada ya. tidak. Haram buat air di atas kubur yang dihormati dan di atas makanan. Sekalipun makanan jin seperti tulang dan haram di atas yang tertulis ayat Quran. Nah. Atau nama Allah atau ni haram teguh dah. Atau nama Allah atau nama Nabi, nama Malaikat. Haram buat air di tempat melaksanakan ibadah haji yang, seperti, yang sempit seperti jamrah. Sa'i, sofa, marwah. Ha, situ semua tak boleh lah. Ha. Tapi tidak haram di tempat luas seperti Arafah, Muzlaifah, Demina tu tempat luas lah. Dan haram buat air dekat kuburan Nabi SAW dan antara kuburan yang baru digali yang belum ditutup. Kerana kemungkinan najis akan bercampur dengan tanah penutup jenazahnya. Makruh buat air dekat kuburan orang yang dihormati dan sangat makruh dekat kuburan para wali, orang alim, orang yang mati syahid. Dan makruh buat air berdiri terkecuali kerana ter keadaan terpaksa. Ha, betul lah ha, dia nak wali ke apa tapi soal lagi. Kita kena hormat orang oh, Islam tu wali doh ni. Ini ni so, sekarang masalah angkat tu wali tu. Dinyamai ke gapa drama kubur tok wali kononnya dah saya, apa tu? Oh besar-besar, kubur sebelah tu kecil-kecil. Kita -kecil. kena ambil lagi kubur besar kubur dah. Kita kena hormat semua kubur Islam, kita kena sangka baik. Ha, kita tak tahu dia tok wali tu mungkin itulah tok wali sebenar dah mana tahu dah. Ha, sebab itu tak ada, tak ada lah kita nak special ni tok wali yang oh, tok tok wali orang oh, kampung biasa pun Allah sayang dia buat benda lah Allah redha. Kekan dia jaga kucing pun jadi tok wali. Allah redha dia dah. Apakah sebab serba yang bersama pun Mana tentu bila tentu lagi Allah kita tak tahu dah Yang Allah maha tahu ni Allah bukanlah kita menentukan orang ni wali Atau tak wali dah Tak wali dia ni pun dekat mati Jadi tak, bukan tak wali jadi kapir pun Mungkin tak wali yang sebilah lah Tapi nak orang ni ada kemungkinan tu Jadi janganlah kita tentukan Mesti orang ni wali Mesti orang ni tidak wali dah Jadi kita kena hormat semua kubur Islam Semua orang Islam tu Wali lah Di sisi Allah SWT Kita kena hormat Tak boleh duduk ada setengah tu yang kata tak boleh kecil berok je lah. Kubur duduk atas kubur orang lain tak apa. Tak boleh dia lah. kita nak hormat lah. Seolah kita duduk atas perut dia masa hidup lah. Kalau atas kubur dia kalau boleh lah. Kalau terpaksa lakuh tu ni. Kita sangat kubur ni. Macam Tapi kalau semata-mata. Kita duduk atas kubur dia. Tak, tak hormat ke dia. Nah, dan kita bermain-main. Berhujud hak Nabi kata jangan duduk atas kubur tu. Maksudnya kecil berok sahaja. Nah, tak hormat ke hadis Nabi lah dah. tak hormat ke hadis Nabi. Dan tak hormat kepada dalam kubur tu dah. Jangan anggap tok guru kita je tok wali ni orang kapul ni kan. Nah, Napa bodoh tak cerdik pun mungkin dia ikhlas hati dia lebih tinggi darjat dia sisi Allah daripada tok guru kita dah. Eh? kena hormat orang Islam belakon ni. Wallahu alam. Subhanakallah hamdika Subhanakallahumma hamdika Subhanakallahumma wa hamdika. Shalla illa anta astaghfiruka wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.